Okay, hari ni Teacher Mas nak share topik berkenaan dengan filler. Ramai orang dekat luar sana lakukan filler tapi gagal. Macam mana nak menyelesaikan masalah filler tersebut? Ha, jangan risau sebab filler memang kita boleh keluarkan kembali, redakan kembali wajah-wajah korang yang pernah lakukan filler. Tetapi, ada tapinya, make sure korang hanya lakukan filler HA yang boleh selamat lagi. Kalau korang pernah lakukan silikon filler, tak mungkin boleh selamat. Dan macam mana nak mengenal pasti kita lakukan filler HA ni? Okey, sebagai contoh, korang pernah pergi buat filler. Bukan tempat pusat estetik cuma, tapi di mana-mana pusat center yang korang pernah lakukan. Tak kisah harga berapa, kalau korang lakukan filler, mereka menggunakan filler dalam box macam ni. Brand tak kisah, harga tak kisah. InsyaAllah kami boleh bantu keluarkan filler-filler yang berada dekat wajah ataupun part-part filler yang korang telah buat, kami boleh bantu keluarkan. Contoh yang kedua, okay, contoh ini muka korang, okay. Tiba-tiba korang baring, t-shirt atau korsaten datang tolak trori, bre, datang buat filler dekat korang, tak tunjuk kotak, terus cocok, korang kena berhati-hati. Kemungkinan besar itu filler silikon. Filler silikon sukar untuk kita bantu ataupun memang tak boleh membantu sebab filler silikon ni adalah kekal, sifat yang kekal. Jadi nak lakukan filler ni, make sure filler tu dalam kotak tau. Dalam kotak, grade macam mana, quality macam mana, tak kisah. Yang penting bila filler dalam kotak, dia orang koyak depan muka korang ni. Buka, koyak, terus buat filler dekat korang ni. InsyaAllah kita boleh bantu keluarkan filler-filler kalau korang tak suka. Apa sebab filler yang dalam kotak ni, filler HA daripada hyaluronic acid daripada air garam, hyaluronic acid. So korang boleh selesaikan masalah-masalah ini kalau korang tidak suka. So insyaAllah tempat kita boleh bantu mengeluarkan masalah-masalah tersebut. Make sure filler dalam kotak korang lakukan, kita boleh bantu tau.